1-2. Maxen da Silva. Bagaimana percobaan daripada Maxen? Gol! Gol, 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 gol! Minit yang kedua. Gawang Selangor FC dibolosi hasil daripada geniusnya kebijaksanaan Maxen da Silva. Menjaringkan gol ke-10 beliau di Liga Super musim ini. Sedikit kalang kabut di bahagian midfield pasukan Selangor FC sebentar tadi. Bola dicuri oleh Bergson. Tidak teragak-agak. Kita saksikan Bergson berada di situ. Tiada hadangan daripada pertahanan. Percubaan menewaskan Khairul Azhan yang cuba untuk dive ke sebelah kanannya, cuba untuk menepis bola itu namun tidak berjaya.